Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dalam video ni saya akan menunjukkan cara untuk automate telnet ke dalam topologi yang saya buat ni. So saya akan telnet daripada network automation ni ke router 1 dan ke S1 dengan menggunakan Python script Python 3. Okay. Cara dia adalah dengan menggunakan konsol. Mula saya akan tekankan network automation ni dan saya akan tekankan konsol. So saya akan masuk ke dalam konsol network automation. Saya pilihkan dulu. Dalam network automation ni saya dah masukkan coding script saya, coding script Python saya. Boleh tengok, tuliskan. Dah ada dua kod yang saya masukkan dua kod script yang saya masukkan dalam ni. Ada Python 3.1 dengan Python 3.2. Okay, untuk Python 3.1 kita akan tengok Python 3.1, kita akan cek saja untuk kita tengok. Okay, ni Python 3.1. Basically Python 3.1 ni proses saja dia akan dapat host ni saya dah memang set kat sini. Ni host untuk ni IP address untuk router 1. So IP address ni akan set kepada host dan user input ni dia ikut format kalau kita telnetkan ke router. Contoh kalau kita telnet ke router, okay, saya startkan soalan 1. So kalau saya telnetkan ke router 1 ni, router 1 ni dia punya IP address dia 192.168.122.1. Boleh tengok dekat saya dah setkan dia punya IP address untuk internet song ni 192.168.122 dengan 171. So kita akan cuba telnetkan ke R1. Telnet 192.168.122 dengan 17. So dia akan minta range yang sama. Untuk username saya setkan sebab Handsome sebagai username dan password dia Cisco. Dan sini kita dah dapat telnetkan ke dalam R1. R1 telnetkan ke R1, telnetkan ke diri sendiri. So kita masuk configuration dia, password dan macam tu lah. Kalau ikutkan dalam ni, bila kita input dia akan tengok enter your telnet username ni, dia akan mintakan kita punya username. So kat situ kita akan dapat yang Handsome ni. So dia akan minta juga password di sini. So dia akan, bila dia dah minta password, dia akan masukkan kat sini. Maksudnya dia akan writekan, bila telnet dia akan writekan ke password sini. So seterusnya bila kita dah masuk R1, dia akan tekan enable. So kat sini pun dia akan jadinya enable. So dia akan masuk ke sini dan terus password. So password pun saya dah set ke dalam script saya. Ini salah satu flaws dalam projek ini, sebab kalau sebab dia bukan satu prosedur yang patut dilakukan, sebab kita dah hard coded dia punya password kat dalam script.
dari security wise macam dah selamat untuk dilakukan, sebab boleh dihack ataupun orang boleh senang dapatkan kita punya password. Tapi untuk projek ini sekadar untuk menunjukkan cara-cara nak automate menggunakan Python. Jadi saya buat sesimpel yang boleh, dan seterusnya dia proses-proses ni akan boleh dirunkan di dalam Telnet. Saja penjelasan untuk coding yang pertama ni. So bila kita runkan coding ni, kita akan tengok. Saya akan keluar dari sini dulu. Saya keluar sini. So bila kita runkan dia, dia akan promptkan username. So kita akan masukkan username, so password dia Cisco, and then dia akan tunjukkan apa skrip yang telah dijalankan. So kalau kita tengok kat R1 ni pun akan terjadinya proses yang berlaku kat sini. Misalnya dia ada terima input daripada network automation ni. So kita boleh check dalam proses ni kita ada tetapkan IP interface loop 0 dan IP address seperti berikut. So kita check ada tak interface loop 0 ni dekat R1. Check, kita tengok show IP interface brief. So kat sini kita dah nampak ada loopback 0 dan loopback 1. Maksudnya benda tu dah telah diinputkan daripada network automation ni ke dalam R1 melalui Python punya script. So next ada proses saya tentukan router OSPF1 sebagai routing protocol dan network dia. Dan kita check kat sini jadi tak untuk coding. So kat sini kita dapat nampak dia punya IP protokol. So protokol dia OSPF1 sama seperti yang telah ada dalam coding router OSPF1. So dia punya network pun sama. So kat sini kita nampak yang Python code tersebut telah dapat run telnetkan kepada R1 melalui Python punya proses. So itu untuk the first code. For the second code saya akan telnetkan kepada switch. So baik, untuk tengok dia punya coding. Untuk yang telnet kepada switch, saya gunakan yang Python 32 script ni. Tengok. Okay. Untuk script yang kedua ni, dia punya atas dia sama je, kita cuma tukar dia punya host IP address. Ni IP address untuk switch 1 dan cara dia prompt user untuk dapatkan username dan password sama macam yang tadi. Cuma bezanya untuk encode yang ni dia ada implementkan loop dan dia ada create VLAN dalam switch 1. Jumlah VLAN tersebut adalah dari 2 hingga 100. Dia ada 59. Sebab VLAN 1 memang dah dikonfigure dalam
switch 1. Tinggal VLAN, semua saya nak adakan VLAN 2 hingga ke 100. Tujuan utama lah untuk implementkan loop supaya nampak kita gunakan loop Python ni untuk adakan VLAN. Kalau tak gunakan loop, dia punya coding akan bertambah panjang sebab dia sampai 100. So kita akan tulis sebanyak 99 kali. Jadi menggunakan loop ni dia memendekkan dan menyenangkan lagi proses untuk melakukan VLAN tersebut. So saya akan buka konsol switch 1. Untuk switch 1 pun saya configure sama. Dia punya username Handsome dan dia punya password Cisco. So kalau kita tengok dia punya interface, show interface brief, saya assignkan VLAN 1 je sebagai dengan IP address 192.168.122.72. Dan untuk VLAN memang belum ada lagi. So bila saya runkan logically, dia akan ada VLAN 2 sampai 100 kat sini. So dia akan panjang lah bawah ni. So saya akan runkan untuk membuktikan Python 3 Python 3. So dia punya username tak Handsome, dia punya password tak Cisco. Jadi tak. So kat sini dia tunjukkan apa proses yang berjalan dalam script tu. Ada 99 kali, 99 line kali dia ulang sebab ada loop. So kita tengok pada S1. S1 pun dah terima telnet dan menunjukkan output sebabkan telnet tadi. Kita tengok show VLAN interface, show VLAN brief. VLAN brief pun memang ada sama dengan jumlah yang diletakkan dalam loop, iaitu VLAN 2 sampailah ke VLAN 100. So jumlah VLAN yang telah dibuat adalah 99 VLAN, daripada VLAN 2 sampai ke VLAN 100. So kat sini dah menunjukkan yang Python, script Python tadi dah berjalan dengan berjaya. Jadi itu adalah untuk itu saja result daripada projek kami. Untuk membuat projek ni ada banyak juga isu, sebab untuk menjalankan network automation ni tak banyak platform yang free yang boleh digunakan. Contoh kalau pakai Tracer, dia memang tak ada network automation. Saya dah check, saya tak pandai saya tak tahu mana caranya untuk apply Python 3 dalam packet tracer. Dan saya jumpa dekat YouTube boleh guna JNS3 untuk automatekan network guna Python 3. Cumanya isu dia untuk dapatkan switch dengan router yang tidak berbayar memang agak susah. Pada awalnya saya memang nak cari Cisco router dengan switch yang lebih yang banyak orang pakai, yang expert pakai. Tapi expert pakai orang yang YouTube tunjuk selalu yang berbayar, dan harganya agak mahal, $200 setahun. Jadi saya sebagai pelajar memang tak ada bajet untuk membeli sebanyak dengan harga yang sebegitu rupa. Jadi saya menggunakan Cisco image yang telah diambil masa saya buat assignment sebelum ni.
dan dia free je, just kena pakai keygen, tapi illegal lah sebenarnya. Tapi at least boleh berjalan. Tapi dia punya Cisco switch ni dengan router ni ada Ethernet je, tak ada Google Gigabit. So dari situ dia macam lain sikit lah daripada tutorial yang saya tengok dekat YouTube. Tapi walaupun guna internet, topologi masih berjalan dengan lancar. Network automation dapat dijalankan, jadi di situ tak ada masalah. Dan saya pun ada research juga untuk buat network automation ni dekat Cisco punya platform, iaitu CMR DevNet. Benda ni baru je keluar tahun ni. Dia Cisco Modeling Lab yang free untuk pakai viral punya produk. Viral punya produk semua boleh dapat free dalam tu. Sebenarnya satu masalah saya tak boleh nak guna dekat platform ni sebab saya tak biasa nak pakai interface dia, satu. Dan keduanya sebab network automation pun saya tak pandai nak buat dekat dalam platform ni. Dan platform ni pun dia kena reserve dulu kalau nak pakai. Dia bukan terus boleh pakai, dia kena reserve. Kalau ada ramai orang waktu masuk tu, so kita akan terpaksa tunggu orang tu settle. Tapi masa saya try benda ni, terus dapat masuk. Dan dia boleh pakai 4 jam je. Lepas tu dia kena reserve balik. Okay, sebab dia shared resource, ramai orang pakai, so dia limitkan user, takut sistem tu crash or macam tak macam lagging. Tapi memang bagus sebab dia bagi free viral punya produk image, so kita tak payah nak bayar $200 setahun. Cumanya nak automate tu pun saya tak tahu macam mana. Maybe ada cara dia, kena deep lagi belajar cara nak menggunakan platform ni. Tapi saya rasa platform ni memang bagus untuk automatekan macam-macam Cisco punya modeling. Dan untuk belajar automation pun memang bagus guna DevNet ni. Cuma kena banyak belajar lagi cara-cara nak pakai dia. Terima kasih.